Hai, saya Rizal daripada tim Bosna. Saya akan kongsikan dengan anda dua terbaru daripada Bosna, iaitu Evander 50S. Terdapat 16 warna yang berbeza. Evander direka dengan panjang 50mm dan berat 6.8 gram. Ada sebab kenapa Evander direka dengan berat sebegitu. Dengan berat 6.8 gram, ianya membolehkan kita melontar lewang ini pada jarak yang jauh. Dengan berat 6.8 gram juga membolehkan lewang ini berenang pada keadaan yang stabil walaupun kita retrieve pada kelajuan yang berbeza. Evander dilengkapi dengan dua single hook daripada BKK Japan. Kami menggunakan single hook kerana ianya memudahkan untuk strike dan lebih solid supaya ikan tidak mudah terlepas seperti mana yang berlaku pada triple hook. Dua ini diperbuat daripada Toray ABS top grade. Boleh dimainkan di salt water dan fresh water. Terdapat 16 color yang berbeza. Ini adalah White Tiger, Sexy Lemon, Green Sardine dan yang lain-lain. Anda boleh mendapatkannya di tackle shop yang berhampiran dengan anda.